Hai, saya Nur Adriana binti Muhammad Adham dan saya adalah penganggur tetap di ladang rumah ni. Minta je kerja dengan Abah. Dah tentu-tentu handsome. Sewa. Tolong ayah sewa rumah boleh? Bagilah sewa rumah tu dekat orang yang memerlukan. Nanti tolong boleh? Abang Cak jadi testimoni Nur. Orang untuk disewa? Kalau aku sewa tu, kena deposit tak? Kau ni kan? Satu hari tak kacau aku tak boleh ke? Try contact dia. Sebab ni je cara dia supaya you tak kahwin dengan pilihan parents you. Serius? Saya nak sewa Nur untuk jadi isteri saya. Isteri? Macam mana kita nak buat gaduh lepas tu nak cerai nanti? Itu semua awak jangan fikir. We stay here for 1 week. 1 week? Kita macam ada gaya-gaya rengi tak sikit. No. Kita nak ke mana? Ke hati awak. Dari kecil sampai besar, ada je benda nak digaduh ni. I'm not saying it. Kau ingat kau hot? Awak je lah jalan penyelesaian ni. Dan kalau awak tak nak, saya terpaksa berhentikan awak. Nur kena pandai jaga diri. Jangan mudah jatuh cinta pula. Cik Noah, serius ke dengan Cik Rin tu? Dia tak mampu nak mengatur kasut dia. Macam manalah dia nak mengatur hidup dia? Benda kau takut? Kehilangan kot. Sampai bila nak bagi dia menaruh harapan kat Ia? Kekuatan cinta ni kita tak boleh nak nafikan tau. Jodoh ni ada je depan mata. Apa salahnya kalau kita kenal untuk selama? Tolong jangan rapat sangat dengan Ia. Kenapa pula? Sebab saya cemburu. Kadang-kadang, yang dekat itulah yang paling jauh. Dan yang jauh itulah yang paling dekat. Yang teristimewa bila kau jadi isteriku. Siapa yang jadi roommate saya? Ke Fazura jadi roommate saya? Siapa Fazura?